Kementerian Pertahanan memberikan sepenuhnya kuasa kepada pihak Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM, Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM dan Tentera Darat Malaysia TDM dalam menentukan hal-hal berkaitan pembelian aset baharu mereka pada masa depan. Ini bagi elak ketirisan sumber. Kerajaan memperuntukkan sebanyak RM132.4 juta ringgit kepada Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM bagi menambah baik kesiapsiagaan dan kebajikan anggota. Laporan pemeriksaan dan audit keselamatan JISA Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ berhubung kemalangan tragis yang meragut nyawa 5 pelajar Universiti Sultan Azlan Shah USAS pada 12 Mei lalu akan diketahui minggu depan. Laporan penuh di saluran 501 dan esroawani.com.